dia boleh dikatakan bahawa tak berapa efektif. So dah juga habis dan disandar. So our scientists are looking at what actually took place. Khairi berkata saringan kontak rapat bagi kes indeks berkenaan masih giat dijalankan dan setakat ini tiada penambahan kes kontak rapat menjadikan jumlahnya kekal 7 individu. Mengenai langkah mewajibkan dos penggalak vaksin berikutan varian baharu ini, Khairi berkata pihaknya